So, kalau korang klik video ni mesti korang nak tahu kan jenis-jenis keyboard apa yang ada. Betul tak? Sebenarnya ada banyak gila jenis-jenis keyboard yang ada kat pasaran sekarang ni. Tapi dari segi desain dalaman tu hanya dua saja iaitu membrane keyboard dan mechanical keyboard. Sebagai contoh kalau korang nak tengok sendiri macam mana mechanical keyboard tu ha ah. ni contoh dia. Mechanical keyboard tu bunyi dia agak bising juga. Ah. Itu tu mechanical keyboard lah tu. Tapi video ni bukan review RK71 lah. Kalau korang nak tengok sendiri, korang boleh search kat YouTube lah review RK71 tu. Banyak je orang review dah. So untuk video kali ni aku nak cerita kat korang lah perbezaan di antara membrane keyboard dan mechanical keyboard ni. So kita mulakan dengan membrane keyboard terlebih dahulu lah. Keyboard membrane ni adalah keyboard paling mainstream sekali yang korang jumpa kat pasaran. Sebagai contoh lah kan, dulu masa korang kat sekolah, korang pergi dekat makmal komputer tu kan. Semua makmal komputer punya PC tu pakai membrane keyboard sebab dia murah kan. Kalau korang pergi kat universiti ke, kat mana-mana kan, dia orang punya... Apa tu makmal mesti pakai ni punya lah Membrane keyboard ni tak ada pakai mechanical Sebab mechanical lagi mahal daripada membrane So macam mana membrane keyboard ni berfungsi Haa ni aku cerita korang semua dengan ringkas je ok So macam korang nampak sendiri uh, Diagram yang aku tunjuk ni ia menggunakan tiga lapisan berbeza dalam reka bentuknya yang sangat fleksibel. Lapisan pertama dipanggil lapisan membran atas dan di bawah bahagian atas terdapat conductive trace. Apabila kunci tekan, ia bergerak melalui lapisan yang terdiri dari lubang yang membenarkan pressure pad yang terletak di bawah setiap kunci bersentuhan dengan conductive trace. So itulah basic mechanism membrane keyboard, memang simple je kan? So macam korang tahu setiap produk mesti ada kelemahan dan kelebihan dia. So macam membrane keyboard ni kelebihan pertama dia harga dia yang sangat murah. Halah. Macam korang pergi sendiri lah kat mister DIY ke kedai mana-mana Kedai hardware yang jual keyboard tu kan Keyboard membrane ni korang boleh dapatkan dengan harga RM10 je Memang murah gila So kalau korang semua yang mungkin tight on budget lah nak beli keyboard tu Membrane keyboard ni antara alternatif yang terbaik lah Kedua pula adalah typing experience dia yang hampir sama dengan mechanical keyboard Dengan teknologi yang makin maju sekarang ni Membrane keyboard ni dah hampir samalah dari segi typing experience dia Dengan mechanical keyboard Tapi... Yang tu hanya memory keyboard yang mahal lah Yang murah tu memang jauh beza gila lah dengan mechanical keyboard Tapi kalau kau tanya aku sendiri Memory keyboard yang mahal tu pun tak adalah rasa 100% macam mechanical keyboard Tapi still dia punya typing experience tu hampir samalah Dari apa yang aku nampak dan rasa sendiri Ketiga adalah dia lebih portable dan ringan macam korang semua tahu membrane keyboard ni selalunya dibuat daripada plastik lepas tu mekanisme ni pun tak banyak sangat dekat keyboard tu. So sebab tu dia ringan, lepas tu senang nak bawa mana mana lah compare dengan mechanical keyboard tu. Tapi mechanical keyboard sekarang pun ada banyak je yang jenis kecil tu. So tak adalah orang kata dia punya advantage tu besar sangat. Tapi still membrane keyboard ni memang ringan gila lah kalau kita compare dengan jenis macam ni. Kita beralih ke kelemahan dia pula cerita ni kat sini banyak jugalah benda yang dia lemah first kali adalah typing experience dia tambah lagi kalau korang beli keyboard yang murah tu pe dia punya typing experience tu memang tak seronok langsung korang rasa mashi gila lepas tu bila kau pakai tu pun kau rasa macam bapak ah tak sonok gila tapi apa kau orang boleh expect kan kalau kau orang beli macam keyboard kat DIY harga RM10 tu kat kan kau rasa macam pakai keyboard harga RM100 kan so logik lah kat sini kan kedua adalah key roll over so apa benda key roll over ni wow dia adalah sejenis terms di mana bila kau orang tak terlebih laju sangat keyboard tu tak dapat register kemungkinan disebabkan kau orang tak tekan habis kunci keyboard tu sendiri menyebabkan keyboard membrane ni tak dapat register lah benda ni sebenarnya selalu juga berlaku masa aku pakai membrane keyboard dululah so kalau kau orang Kan yang jenis murah tu memang expect benda ni berlaku selalulah. Ketiga adalah jangka hayat dia yang agak pendek. Disebabkan membrane keyboard ni menggunakan mekanism yang sangat simple dan build kualitinya agak rendah. So keyboard membrane ni pada jangka masa yang singkat je akan menjadi mushy dan dia punya feedback pun akan berkurangan. So overall untuk typing experience korang tu akan merosot lah dan main game tu pun kadang-kadang korang tekan tak responsif sangat lah. Okay last sekali adalah nak cuci keyboard membrane ni. Okay untuk pengetahuan korang semualah kan. Bukan semua membrane keyboard boleh cabut dia ni keycaps tau So kalau korang nak cuci tu kan Kalau tak boleh cabut tu memang pisang lah Kalau batu masuk ke apa Gulak lah cuci keyboard tu Tapi kebanyakan membrane keyboard sekarang ni Dia boleh cabut lah keycaps dia orang So tak ada masalah lah Tapi kalau korang terbeli yang jenis tak boleh cabut tu Wah gulak lah bos So itulah kelebihan dan kelemahan membrane keyboard ni Bagi aku membrane keyboard ni Kalau kau on budget memang sangat sesuai lah Tapi kalau korang nak pakai pada jangka masa yang lama tu it's not really a good idea lah baik kau invest ke mechanical keyboard yang aku nak cerita sekarang ni jom Okay, untuk mechanical keyboard ni aku explain dengan mudah juga Ia menggunakan switch untuk menghantar isyarat menaik Terdapat pelbagai jenis switch yang korang boleh dapatkan Masing-masing mempunyai prestasi yang berbeza Setiap kunci mempunyai switch tersendiri yang dilengkapi dengan base, spring dan stem Switch yang paling common yang korang pernah dengar adalah blue switch, red switch, brown switch, black switch dan lain-lain. Setiap switch memerlukan tekanan tertentu untuk menekan, membuat bunyi clicky bila ditekan ataupun lebih senyap dan lebih mudah untuk tekan So memang ada banyak variasi lah untuk jenis-jenis switch ni. Selain itu juga ada setengah mechanical keyboard ni membenarkan korang untuk tukar dia punya switch atau orang panggil dia adalah keyboard jenis hop swap. Di mana korang boleh tukarlah contoh kalau korang tak suka blue switch, korang boleh tukar ke red switch, brown switch, black switch dan switch yang lain lah. Macam aku punya RK71 ni adalah blue switch Tapi dia bukan jenis hot swap So aku sangkut je lah dengan blue switch ni Selalunya mechanical keyboard yang boleh hot swap ni Harga dia agak tinggi juga tapi overall kalau kau tanya aku Dia adalah good investment lah Sebab kau orang boleh buat macam-macam So untuk kelebihan dan kelemahan dia Macam biasalah First kali kelebihan dia adalah Dia sangat durable Macam kau orang tahu Disebabkan mechanical keyboard ni Menggunakan switch Dari segi durability tu Memang boleh pergi jauh ha Kalau kau pakai keyboard ni Setahun dua tahun pun kan Dia punya tactile Dia punya typing experience tu pun Masih sama lagi Macam kau pakai Masa hari pertama kau beli keyboard tu Disebabkan switch tu sendiri Kalau switch kau rosak pun kan Kau boleh tukar switch ataupun kalau kau punya bukan macam aku ni yang jenis hot swap kau boleh tukar je spring switch tu sendiri so tak ada masalah lah kat sini kedua korang boleh customize diri korang punya keycaps tu macam aku cerita tadi korang boleh buat macam-macam dengan keycaps ni korang boleh beli kat Shopee macam-macam keycaps korang boleh beli anime ni ke korang boleh beli macam-macam lah korang nak untuk customize keycaps tapi keycaps ni harga dia agak mahal jugalah dan kalau korang nak go overkill kan korang boleh buat custom made keycap sendiri di mana korang boleh order lepas tu korang buat lah korang nak letak design apa-apa kat keycap tu ketiga adalah pilihan switch yang sangat fleksibel contoh switch yang popular yang ada kat market sekarang ni adalah Cherry MX punya switch lepas tu Razer Optical punya switch dan banyak lagi lah so korang boleh customize diri lah korang punya switch tu mengikut korang punya preference typing experience lah tapi peringatan aku kat korang semua pastikan keyboard yang korang beli tu jenis boleh tukar lah hot swap kan kalau kau beli yang jenis satu sangat Angkut kat situ Macam aku lah Tak boleh buat apa kan Tapi kalau kau suka Tak ada masalah ha? Last kali favorite aku Tentang mechanical keyboard ni Adalah dia memang Sangat-sangat mudah Nak cuci Kau cabut keycaps Walah Kau cucilah Buanglah batu ke, Rambut ke apa Ada dalam tu kan Senang kerja kan Tak payah fikir banyak kan Kita beralih ke kelemahan Mechanical keyboard ni pula First kali Aku kena cakap benda lah Address elephant in the room Harga dia yang memang mahal lah Kalau kau tengok sendiri lah dekat market kat Shopee ke apa Antara yang paling murah lah Mechanical keyboard lah yang biasa Harga dia pun dekat 100 Hampir-hampir 100 Yang tu paling murah lah Kalau kau cari wireless Paling murah pun kau boleh dapat dalam 150 ke atas itu Yang jenis kualiti bagus lah Kalau kau beli bawah 100 tu Expect lah macam mana kan Dia punya kualiti tu kan Tapi kebanyakan yang harga 150 tu Semuanya yang jenis wireless adalah Mechanical keyboard lah Dan yang terakhir Yes ada dua je kelemahan untuk mechanical keyboard ni overall tu adalah bunyi dia yang sangat bising. Okey. Aku tahu korang semua suka bunyi pa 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 ni tapi orang kena faham juga lah. Kadang-kadang tu kalau kau duduk dengan family kau kan. Yang ni based on experience aku sendiri lah kan. bunyi bising macam tu kan. Malam-malam kan. Tambah lagi kau main bising-bising dengan kau punya voice chat member dengan bunyi bunyi keyboard ni lagi kan. Memang kena penampak dengan mak lah. Ha, tu daripada experience aku sendiri lah. Just mind dia lah. Pada korang semua kan. Kalau kau nak beli. Kalau mak kau jenis agak straight tu. Janganlah beli mechanical keyboard ni. Ataupun kalau boleh pun belilah low profile punya switch. Tak lah bunyi macam bising sangat kan. Jadi itu sajalah video untuk jenis-jenis keyboard ni. Yes. Ada dua jenis je. Membrane dengan mechanical. Tapi kalau kau tanya aku sendiri mana lagi elok. Ikut korang punya bajet lah Kalau kau nak pakai jangka masa yang lama tu Belilah mechanical keyboard Sebab aku rasa tu memang worth investment pun Sebab boleh pakai lama eh Tapi kalau bajet tak banyak tu Membrane ni dah cukup ok lah Tapi tak boleh tahan lama sangat lah Kalau kau nak suggestion mechanical keyboard sendiri lah Tambah lagi jenis wireless Aku suggest korang try Royal Clutch punya keyboard Antaranya RK71 aku ni lepas tu RK61, RK68 kalau korang cari yang boleh hot swap tu aku suggest korang try Keytron K3 harga dia agak mahal juga lah 300 ke 200 lebih macam tu so kalau korang rasa harga tu okey beli lah dan korang boleh tukarlah switch dan dia mempunyai tu so itu eh, pilihan korang sendirilah jadi itu sajalah untuk video pasal keyboard hari ni panjang sikit kan tapi kalau korang learn a lot from this video jangan lupa tekan like jangan lupa share dengan member korang dan paling penting sekali tekan button subscribe tu so Bye. Alright guys, macam mana video tadi? Mantap tak? Kalau korang suka, jangan lupa tekan like dan subscribe. Okay, bye.